susu cair. Tiga per empat susu pekat. Satu buttercup. Mula-mula ni nak pecahkan biskut dulu. Masukkan serbuk koko dan kacau. Letakkan Milo. Masukkan susu cair dan kacau lagi. Masukkan susu pekat. Masak balik guna api kecil je. Kalau biskut ni nak rangup, kena sejukkan coklat dulu. Mia tak nak buat rangup, Mia nak buat lembut-lembut je. Dan Mia masukkan coklat panas-panas. Masukkan biskut ke dalam coklat yang kita cair tadi. Lepas tu kacau hingga rata. Lepas tu Mia tekan-tekan dia. Buat lapisan dua pula. Bahan-bahannya. Setengah cawan gula asin. Setengah cawan susu cair. 4 sudu air panas. 250 gram cream cheese. Jom kita buat. Kita masukkan lenti dan kita kacau. Kita ketepikan. Kita masukkan cream cheese. Pastikan cream cheese sejuk dulu tau. Kalau beku nanti susah nak kacau. Kita kacau bagi dia kembang sikit. Masukkan gula ais. Nak guna susu pekat pun boleh. Kacau hingga serata-rata. Masukkan air gelenti. Dan kacau lagi. Tak ada whipped cream ni. So, ni guna susu cair. Kita kacau hingga sebati. Lepas tu Mia nak bubur dah dekat sini. Okey, sekarang Mia nak buat bahagian atas coklat. Bahan-bahannya. Nah, coklat masak. Satu bar coklat Cadbury.
setengah cawan susu cair. Itu susu besar margarin atau mentega. Dia nak tambah caramel almond. Okey. Okey. Coklat masakkan. Patah empat je. Masukkan coklat Cadbury. Masukkan coklat Emerald. Kacau hingga dia cari. Dan kacau. Cubur susu. Dan kacau. Saya dah cari kalau yang kita ni kacang tau. Kita sejukkan sikit. Baru kita letak atas kek batik. Senang je kan? Kalau tak percaya, cubalah. Selamat mencuba.